Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi Isnin Apa khabar diucapkan kepada semua warga UITM Dan mungkin warga di luar UITM yang sedang menonton saluran YouTube kita Apa khabar kita pagi ni Dr. Syamsul? Alhamdulillah khabar baik, waalaikumsalam Selamat pagi hari ni, hari Isnin Dr. Najah. Betul dan, hari Isnin uh, uh, Minggu Senin. baru jadi semangat pun baru. mesti baru ya Dr. Yeah? Dan, oh, dan okay. kita, kita berjumpa berturut-turut ni Satu hari bulan Mac Tiga hari bulan, bulan Mac dan hari ini enam hari bulan Mac. Dan hari ini merupakan siri terakhir bagi assessment with chat GPT bersama Dr. Mm -hmm. Syamsul kita. Jika tempoh hari kita telah membincangkan bagaimana untuk kita curate. Eh? Kita curate dapatkan idea sedikit untuk bagaimana kita nak membuat soalan multiple choice. Kita juga telah mempelajari bagaimana kita nak curate open-ended questions. Hari ini kita nak berbicara tentang apa Dr. Syamsul? Hari ini kita nak berbicara berbincang tentang uh, yang menarik eh, creating effective um, assessment with ChatGPT from design to grading. Ha, uh, jadi dua hari ataupun dua webinar kita yang lepas kita dah bincangkan on how can we design. Effective assessment with cek GPT Tapi hmm. hari ni kita nak tengok juga Potensi adakah boleh Cek GPT ni bantu kita Untuk berikan grading dan juga Feedback dan nah saya yakin ni sangat penting lah Dr. Nadia Dan, okay. dan sebab tu kita katakan Bahawa um, apa yang kita kongsikan sepanjang tiga webinar ini adalah perkongsian awal. Jadi penerokaan terhadap ChatGPT itu boleh dilakukan uh, berdasarkan kepada apa yang kami kongsikan dan saya yakin uh, banyak juga video-video yang lain juga akan membantu tuan-tuan dan puan-puan uh, untuk melihat kepada bagaimana ChatGPT ini membantu kita dalam bukan sahaja dalam kerja-kerja akademik kita tetapi juga dalam kegunaan kita harian setiap harilah katanya begitulah doktor Nadia ah betul tu doktor Syamsul jadi apabila ada teknologi-teknologi baru ni apa yang kita boleh lakukan adalah kita embrace je ya, doktor Syab daripada kita, kita reject betul ah betul, betul. tu Dr. jadi sebelum Dan, kita mulakan doktor Syam ada sedikit pesanan penaja Ah, okay. Okay. kita mintalah rakan-rakan kita untuk ketik butang subscribe, like, share dan juga jangan lupa komen okay, untuk menunjukkan sokongan anda sebelum saya serahkan kepada Dr. Syam dan chat GPT-nya. Alright, okey. Uh, menariknya Dr. Nadia, sepanjang 2 uh, dua webinar yang lepas, uh, untuk webinar pertama seramai 1,725 uh, video tersebut telah ditontoni oleh uh, Uh, ramai pihak uh, dan saya yakin bukan sahaja UiTM dan pada uh, webinar yang kedua juga uh, seramai 820 orang juga yang telah menonton uh, isi kandungan yang telah pun kita kongsikan dan saya percaya uh, hampir setiap hari sebenarnya video-video ini ditonton oleh ramai pihak dan saya yakin juga uh, yang lain-lain juga mungkin boleh dan hebahkan uh, video ini ataupun webinar ini kepada rakan-rakan yang lain. Jadi tanpa melengkarkan masa Tuan-tuan dan puan-puan, kita pergi kepada bahagian terakhir webinar kita pada hari ini iaitu creating effective assessment with ChatGPT from design to grade. So, apa yang berlaku Tuan-tuan dan puan-puan, um dua webinar yang lepas, um saya dah tunjukkan kepada Tuan-tuan dan puan-puan on how can we design our MCQ, short answer and open-ended questions but before we design the questions we need to understand the context uh, of the uh, of the questions macam mana kita gunakan socratic uh, questioning technique bloom taxonomy dan juga knowledge dimension supaya kita dapat melihat ruang-ruang uh, ataupun kepelbagaian soalan yang boleh dibina setelah kita memahami dan juga mengetahui apakah potensi-potensi yang boleh kita lihat ataupun bangunkan dan pada saya adalah sangat penting sebagai seorang warga akademik untuk melihat perkara ini dahulu sebelum kita terus pergi kepada reka bentuk uh, orang kata apa writing item ataupun soalan-soalan yang dikehendaki jadi tuan-tuan dan perempuan untuk bahagian ketiga ini There are three point uh, That I would like to share with all the audience there uh, The first number one is Creating effective assessment That measures student learning outcome So this one is Very important kerana apa Kita bukan sahaja melihat kepada uh, The test format or setting tetapi kita juga membahaskan perkara-perkara berkaitan dengan content and contextual dan bagaimana answer properties itu boleh dibangunkan berdasarkan kepada uh, apa yang telah kita cadangkan. Uh, bahagian yang seterusnya adalah how can we analyze and interpret assessment result? Dan ini sangat penting tuan-tuan dan perempuan because we are not only giving the student marks but also we are giving the student with a Appropriate feedback, right? That can encourage student to improve themselves. Dan pada masa yang sama juga kita boleh melihat the learning progression is supposed to be uh, berlaku secara continual. And the third part is grading and personalized student feedback because of when the student submit us maybe one or two manuscript, we do believe that every student will come up with a different kind of grade. Dan juga begitu juga dengan feedback yang kita berikan kepada pelajar-pelajar kita. So, um, saya tak nak lengahkan masa tuan-tuan dan perempuan. Hari ni kita terus saja pergi ke layar. Alright, saya saya yakin ini yang perkara yang uh, ramai tuan-tuan dan perempuan uh, ingin lihat sebenarnya. Dan um, sebelum kita pergi ke layar adalah sangat penting untuk kita refresh a bit sebab ini perkara yang biasa normal akan berlaku. Jadi apa yang kita nak buat adalah seperti yang kita telah pelajari pada webinar pertama dan kedua, kita akan mulakan dengan Construct ataupun start with a good conversation. Jadi ini adalah conversation yang saya akan gunakan uh, setiap kali uh, menggunakan Chat GPT. Jadi uh, apa yang kita akan lakukan, tuan-tuan dan puan-puan adalah uh, the first number one here uh, is saya akan recall soalan open-ended question yang telah saya kongsikan pada webinar yang lepas. Alright. So apa yang saya akan buat di sini adalah Okay, kita akan recall soalan tersebut. Okay, ini adalah soalan open-ended yang telah pun uh, saya gunakan uh, untuk uh, satu tugasan kepada pelajar-pelajar. Here is the questions designed for my students. Alright, so um, active learning required student to engage and construct a meaningful learning for know how to dust will create different opportunity for students and developments. Jadi apa yang saya minta kepada pelajar-pelajar ini adalah you need to share what is the best practice of declarative or non-declarative model of framework and relate the chosen framework with the assessment as a context. Jadi menariknya adalah tuan-tuan dan perempuan, nampak tak prom yang diberikan oleh Cik GPT di sini? Right? Apa yang dinyatakan di sini? Uh, thank you for sharing but somehow dikata uh it seems like dia perlukan lebih maklumat. Jadi apa yang saya akan lakukan di sini adalah saya akan letak sedikit eh pro uh, probing ataupun sedikit maklumat kepada ChatGPT kerana ini permintaan beliau. Jadi apa yang saya akan buat adalah declarative right knowledge is uh focusing for example eh On knowledge and understanding and non declarative looking at problem solving and non routine tasks. Okay? Jadi saya berikan problem tersebut kepada ChatGPT dan ini membantu ChatGPT untuk mendapatkan seperti biasa hypothetical uh, answer ataupun solution kepada kita. Jadi ini adalah um, definition ataupun uh, hypothetical statement yang diberikan oleh ChatGPT kepada soalan yang saya utarakan tadi. Okey Tuan-tuan dan puan-puan. Perkara yang kita nak lakukan adalah uh, bagaimana kita boleh hasilkan rubrik berdasarkan kepada kriteria yang telah pun kita pilih. Jadi di sini saya ingin hasilkan satu rubrik yang mana rubrik tersebut mengandungi descriptor like skill dan rubrik ini memberi pecahan kepada 30 markah merujuk kepada kriteria yang saya mohon. Antaranya adalah explanation, originality and novelty. Jadi saya hantar submit request saya Dan chat GPT akan memberikan jawapan Ataupun hypothetical kepada saya Jadi apa yang kita boleh lihat di sini Alright ini adalah bentuk ataupun uh, Satu format rubrik yang diberikan Oleh chat GPT kepada saya right, Dan saya yakin um, Ada pelbagai eh yang kita boleh lihat di sini. Alright. Cadangan. Alright. Yang diberikan oleh chat GPT. Okay. Agak banyak di situ. Dan total markahnya adalah tiga puluh peratus dan diberikan juga penjelasan bagaimana rubrik ini boleh berfungsi. Jadi ini adalah mungkin salah satu format yang dicadangkan oleh chat GPT Yang saya yakin juga tuan-tuan dan perempuan Kita boleh tambah baik Mengikut kepada kesesuaian Kerana saya katakan tadi bahawa Ada kalanya hypothetical ini tidak uh, Bertepatan dengan kehendak kita Dan kita mahukan sedikit perubahan Maka perubahan itu boleh dibuat Dari semasa ke semasa Cuma tinggal untuk uh, perkongsian ini Saya suka untuk uh, Permudahkan yang mana uh, Kemungkinan besar um, Saya bersetuju dengan um, dengan uh, rubrik ini Dan apa yang saya nak lakukan adalah Saya nak ambil satu teks Daripada tugasan pelajar Ini adalah tugasan pelajar yang sebenar Dan Saya nak uh, Kopikan Di dalam ruangan chat GPT ini Di dalam um, uh, Perbualan ini Dan saya nak mohon chat GPT ini Untuk bantu saya Berikan markah dan berbuat beberapa analisa Jadi uh, permohonan saya di sini adalah Uh, ini adalah salah satu contoh jawapan uh, Daripada seorang pelajar And could Dan uh, uh, saya minta Cik GPT untuk analyze And provide mark based on the rubric Jadi Apa yang diberikan oleh uh, Cik GPT ini adalah Satu Okey uh, Keputusan ataupun uh, jawapan uh, Daripada uh, Analisis yang dibuat oleh Cik GPT ini Jadi ini adalah uh, Mungkin uh, Kita boleh lihat Ungkapan uh, apa? Uh, markah ataupun uh, komen ataupun uh, berdasarkan kepada analisa yang telah dibuat oleh Chat GPT tersebut. Dan uh, kalau kita lihat di sini tuan-tuan dan perempuan Ianya adalah satu daripada sampel tugasan pelajar-pelajar. Jadi apa yang ingin saya lakukan adalah untuk melakukan sedikit perbandingan dengan pelajar yang lain. Jadi apa yang saya nak lakukan di sini adalah saya akan dapatkan uh, teks pelajar yang kedua okey dan saya akan letakkan di sini dan kita akan minta ChatGPT untuk bantu kita melakukan perbandingan di antara pelajar pertama dan juga pelajar yang kedua jadi di sini analisa itu boleh dilakukan dan uh, saya yakin Tuan-tuan dan perempuan Kita bukan hanya Dapat melihat Daripada aspek Pemarkahan Tetapi juga Kita boleh melihat Keupayaan pelajar tersebut Dan pada masa Yang sama juga uh, Feedback Secara Deskriptif itu uh, Boleh kita Perolehi Daripada Chat GPT ini Jadi Ini adalah Hypothetical statement Ataupun solution Ataupun answers Yang boleh kita Kongsikan bersama-sama Dengan pelajar Se uh, pada masa yang sama juga ada tugas kita untuk verify all the feedback and content given by the chat GPT. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, uh, kalau kita lihat di sini, um, saya juga kadang-kadang suka juga buat a little bit of extra work. Contohnya, kalau kita lihat kepada kedua-dua jawapan ini, mungkin juga is good to have some sort of comparison table in terms of bagaimana pelajar-pelajar ini menjawab Soalan yang sama dan saya yakin jawapannya juga mungkin berbeza. Jadi apa yang saya minta di sini adalah Chang reflective idea of both student in the in the form of table. Saya nak dapatkan lebih maklumat. Jadi ini juga perkara yang boleh kita lakukan bersama-sama dengan ChatGPT. Nampak di sini kita akan dapat a little bit lebih pendetailan uh, mengikut kepada kriteria. Uh, apakah maklum balas ataupun jawapan yang diberikan oleh pelajar pertama begitu juga dengan pelajar yang kedua. Jadi ini antara aspek-aspek uh, expect -expect yang boleh kita lakukan bersama-sama dengan Cik GPT Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan kita boleh buat lebih daripada dua sebenarnya Cuma tinggal untuk praktis kita pada hari ini kita akan tunjukkan dua sampel Pelajar A dan juga pelajar B dan bagaimana markah itu boleh diperolehi Menggunakan rubrik yang ada dan pada masa yang sama juga kita boleh dapatkan The extraction of G's apakah kandungan reflektif yang telah pun dikongsikan oleh kedua-dua pelajar. Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, uh, kalau kita lihat juga uh, antara perkara yang saya boleh lakukan sebenarnya, what if I try to combine alright, the idea of student, uh, the first student and the second student dan pastinya saya mohon juga Cik JPT untuk reconstruct a new reflective In the forms of 500 words uh, Kenapa saya lakukan ini tuan-tuan dan puan-puan? Kadang-kadang uh, Sebahagian besar idea-idea pelajar ini Boleh kita rumus dan juga boleh kita garapkan Jadi sekiranya saya ada Lebih kurang 5 orang pelajar Ataupun 6 orang pelajar yang idea-nya bagus Ingin saya garapkan Saya boleh gunakan elemen ini Di dalam uh, Pemberian feedback saya kepada pelajar-pelajar Dan again Cik JPT akan bantu saya Untuk combine Jis uh, pelajar pertama dan pelajar kedua And reconstruct a new reflective Dan saya berikan juga sedikit Words limitation supaya Kandungan itu tidak terlalu Membebankan apabila saya kongsikan Bersama-sama dengan pelajar Di dalam bilik kuliah. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Sebenarnya semakin Mudahlah kerja kita. Kan uh, Sebenarnya nak diikutkan. Cuma tinggal Haa uh, Perlu juga ada sedikit kebijaksanaan daripada kita untuk melihat konten tersebut. Dan disebabkan itu tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya ada juga beberapa simulasi yang boleh kita lakukan. Antaranya, alright, uh, antaranya uh, sama ada kita boleh letakkan skor, kita boleh letakkan uh, pelbagai indikator-indikator uh, tertentu yang lebih spesifik. Uh, yang pentingnya ianya perlu dilakukan secara kendiri oleh pensyarah-pensyarah uh, supaya apa yang kita mahukan itu menepati uh, seperti mana yang in kita inginkan. Jadi is a lot of creativity, critical thinking dan sebagainya yang perlu berlaku sebab itu saya katakan daripada awal uh, webinar yang pertama the combinations of smart skill and sharp skill bila kata kita kata smart skills the analytical thinking yang sepatutnya berada di dalam uh, skill set sebagai seorang pencerah ataupun pelajar dan keduanya adalah keupayaan menggunakan articulation curation and optimization maksudnya tuan-tuan dan puan sekiranya kita as a beginner user menggunakan just for, the, for just for this uh, just for the purpose of seeking information Um, ianya boleh berlaku begitu Maksudnya kita boleh menerima sahaja apa yang diberikan oleh Cik GPT Tetapi kalau kita ingin menggunakan Potensi itu lebih daripada itu Maksudnya berlakunya analytical thinking Berlakunya proses of problem solving Dan kita gunakan itu sebagai As a collaboration tools uh, Kita sebagai ma manusia Dan Cik GPT itu sebagai artificial intelligence I consider as a second brain Boleh berkolaborasi di antara sama, Di antara satu sama lain Untuk menghasilkan satu kerja yang boleh memberi manfaat kepada kita. Dan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, um, saya yakin sebenarnya um, uh, This is one of the example eh uh, the comparative feedback uh, for student uh, first and student 2 ataupun student A and student B yang kita boleh buat sebenarnya. Eh, dan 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 uh, ini juga antara pendetilan-pendetilan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lakukan selepas sahaja mendengar webinar kita yang ketiga pada hari ini. Dan yang paling menariknya tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita bukan saja bercerita tentang ChatGPT Dan sudah pastinya uh, kita juga ada software contohnya Grammarly, Quillbots, Original, Turnitin, Copilix, Writer, uh, Sapling. Ini antara tools-tools yang kita boleh gunakan. Contohnya, Apabila saya menggunakan ChatGPT, saya juga gunakan Grammarly ataupun Quillbot untuk bantu saya memperbaiki ayat-ayat uh, ataupun uh, angkat apa kata uh, apa bahasa-bahasa dalam dalam keperluan teknikalnya ya, nak tengok uh, Grammarnya bagaimana, sentence structure-nya bagaimana These are the tools yang boleh bantu kita untuk permudahkan kerja Dan kita juga ada software originals dan juga turning in Untuk melihat similarity index Dan um, saya juga sempat melihat beberapa tools yang lain Untuk uh, AI uh, copy detection Contohnya copy leak ataupun writer Ada salah satu daripada Uh, aplikasi ini dibangunkan oleh universiti yang agak terkenal tak silap saya writer ataupun sapling. Alright, yang ini dibangun secara in-house oleh oleh universiti tersebut dan semua tools ini boleh digunakan secara percuma mahupun ada juga yang berbayar. Dan sebenarnya tuan-tuan dan puan, puan pada hari ini bila bercerita tentang AI, AI itu bukanlah ChatGPT semata-mata. Ada banyak lagi artificial intelligence yang mempermudahkan kerja seharian kita. Right. Jadi uh, ini semua perkara-perkara yang boleh kita belajar dan ambil tahu dan ke, dan saya rasa kebetulan juga sebenarnya ChatGPT ini uh, menjadi perbualan kerana ianya melahirkan uh, banyak hypothetical statement yang boleh menyelesaikan masalah pada masa yang sama. Dan bercerita bagaimana mana how can we come back ataupun bagaimana kita nak pastikan uh, ChatGPT ini boleh kita Uh, atasi. Ianya bukanlah satu perkara yang mudah tetapi tak juga susah kerana macam saya katakan uh, kepada tuan-tuan dan perempuan, when we talk about plagiarism, plagiarism telah berlaku hampir banyak tahun. Uh, inilah perkara yang kita risaukan setiap hari uh, sebagai warga akademik dan kita juga tidak boleh menolak bahawa uh, Cik GPT juga memberikan satu gelombang baru ataupun kesan signifikan uh, terhadap ketermudahan uh, aplikasi itu di dalam pekerjaan harian kita. Dan di UITM itu sendiri, kita harus faham ada banyak uh, perkara-perkara ataupun inisiatif yang telah pun dibangunkan antaranya adab model at UITM yang harusnya kita hayati. Yang keduanya, kita ada polisi pentaksiran dan penyelidikan akademik. We are talking about the academic integrity and misconduct. Kita bercerita tentang uh, plagiarism, cheating, false information, deception dan sebagainya. Jadi ini perkara-perkara sebenarnya yang telah pun kita uh, uh, lihat lebih awal dan ini juga perkara-perkara yang perlu difahami oleh pensyarah dan juga begitu juga pelajar. Dan perkara yang tak dapat beat uh, artificial intelligence adalah human emotions and emotional intelligence. Jadi ini perkara yang saya rasa tak mampu lagi uh, kita katakan purely dapat daripada artificial intelligence tetapi saya juga tidak menolak kemungkinan bahawa if we can provide a good descriptions on our emotion ChatGPT boleh memberikan maklumat tersebut. Dan cuma tinggal in terms of assessing on student affective and psychomotor still kena gunakan keupayaan human intelligence untuk mengukur perkara tersebut. Dan saya yakin juga tuan-tuan dan perempuan uh, All the university now they are looking forward On the effort of having uh, Proctoring and monitoring tools Dan um, di UITM Kita adalah monitoring tools Proctoring tools yang kita gunakan dalam sistem LMS kita dan saya yakin Juga when we talk about the proctoring And monitoring tools itu hanya adalah mekanisme untuk Mengurangkan ataupun untuk mengawal Perkara-perkara uh, berkaitan Dengan academic misconduct. Cuma apa yang Kita boleh buat tuan-tuan dan perempuan di peringkat kita sebagai seorang pensyarah We can use diverse and adaptable assessment method Ini yang paling penting Sebab itu kalau you lihat pada webinar pertama Webinar kedua Saya banyak ceritakan bagaimana kita boleh olah Item soalan To become more creative To become more critical And how can the question uh, Collaborate and engage With the context that we design for them Jadi ini perkara-perkara yang saya rasa Boleh kita lakukan Uh, secara dalam bentuk kursus Ataupun dalam bentuk program Kerana apa When we design a good question Secara tidak langsung Kita akan promote collaboration and engagement Percayalah pada saya Dan tuan-tuan dan perempuan Dalam kita nak menyahut kepada Penggunaan chat GPT Dah pandai buat soalan Dah pandai buat Orang kata apa Dah pandai buat um, Jawapan Apa yang kita nak kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk bulan tiga nanti kita akan kongsikan strategi pentaksiran yang kita boleh gunakan kan dah kita dah pandai guna chat GPT dah pandai semua sekali jadi mungkin uh, untuk bulan tiga ini saya akan uh, ketengahkan tiga topik utama iaitu problem based learning assessment project based learning assessment dan yang ketiga inquiry based learning assessment jadi tiga perkara ini kita akan kongsikan sekitar bulan tiga nanti untuk kita manfaatkan ChatGPT GPT ini dan kita pindahkan di dalam assessment yang memberikan impak kepada pelajar seperti yang saya katakan tadi there are elements of engagement and collaboration kepada pelajar-pelajar bukan saja kepada pelajar, pelajar sebenarnya kepada pensyarah juga Adrian Ria Terima kasih Dr. Syamsul. Jadi kalau kita sekarang ni kalau kita lihat kita ada lagi enam minit eh, untuk menjawab soalan daripada um, penonton ataupun rakan-rakan kita yang berada di YouTube. Okey kalau kita tengok Encik Amir daripada Pematang Pau. Tak salah uh, saya. Ini ya. pendolong rektor <tipun> ni. <tipun> uh, <tipun> adakah bermaksud pencarah yang sediakan skema untuk soalan peperiksaan perlu juga rujuk chat GPT Dr. Syamsul? Um saya tak kata kita perlu rujuk ChatGPT mungkin we can get some idea from the ChatGPT. Eh uh, saya masih percaya kepada uh, the knowledge and the wisdom of lecturers untuk menentukan apakah jawapan yang terbaik kepada pelajar. But somehow uh, dengan adanya ChatGPT ini dia membantu kita untuk memberikan sedikit percambahan idea. Jadi the combinations of our intellectual and also the, uh, the assistance of technology kedua-dua ini yang saya kata kita katakan bahawa we need to embrace and educate dan kita boleh gunakan dengan cara yang paling baik. Alright? Kalau kita tengok ya eh, Dr Syam, tajuk-tajuk uh -huh. yang tadi Dr Syam utarakan adalah tajuk-tajuk <laughs> yang mendapat permintaan sebenarnya. Bagaimana okay. kita nak buat pro uh, project based? Bagaimana kita nak buat problem based? Jadi mohon jangan diadakan pada hujung-hujung Mac sebab ada rakan-rakan kita yang berada di bengkel ILD. Uh, boleh uh, tak ada masalah uh, Uh, nanti saya akan skedulkan mengikut skedul tuan speaker kita. <laughs> right, okay. Kan? Uh, kita kalau boleh, kita pun tak nak hujung-hujung mak sebab semesta dah nak pun berbunyi. Betul, Betul, Dr. Syam. Jadi kalau kita lihat, kita uh, tidak ada sebarang soalan. Jadi mungkinnya mereka masih um, masih ingin explore. apa uh, Apakah potensi-potensi chat GPT ni? Uh, hmm. Sebenarnya daripada creating question sehingga ke providing feedback ah ha, itu right? ChatGPT boleh bantu kita. Jadi Dr. Sebenarnya Dr. Nadia, dia sebenarnya uh, ini adalah sebahagian kecil daripada apa yang kita ketahui Dr. Nadia sepanjang tiga Betul. webinar ini dan saya yakin sekiranya pensyarah-pensyarah uh, explore the potential yang ada uh, bukan hanya ChatGPT, yang lain-lain juga saya rasa ini akan memberi manfaat kepada kita. Saya yakin itu akan berlaku. Betul Dr. Syam. Uh, jadi Dr. Syam, uh, terima kasih Uh, di atas perkongsian hari ini Dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih Kepada rakan-rakan yang setia bersama kita Untuk tiga siri ini uh, Daripada satu hari bulan sehingga ke hari ini Enam hari bulan uh, Terima kasih dan jangan lupa isikan Link kehadiran uh, Link kehadiran kalau sebelum Kita tutup ni ada satu lagi daripada Dr. Jun takut terlepas Maybe boleh ajar macam mana nak download Okey doktor kita tak payah download CGBT ni Betul. kalau doktor refer Kepada siri kita yang pertama Doktor cuma pergi saja ke link uh, chat GPT uh, chat.openai.com doktor sign up dan log in. Ha. Terus saja tak perlu okay. download. Boleh terus. Boleh Doktor Jun. Alright, terima kasih dan assalamualaikum kita jumpa lagi untuk siri yang akan datang. Sampai eh, jumpa, jumpa lagi semua. Terima kasih.